Boah. Komm, Bobby, wieder. Runter. Oh. Gila, gila. Tak tahu lah. Kata dia ada sembok kan. Hoboh kot. Weh, dulu kau dulu kan. Aku main dulu kau dulu. Jalan tadi kau lah. Kain di sini tau. Main tengah. Weh, jangan duk ili kau. Ada belum? Lawa banget sini. Apa duduk tengah tu belum? Tengah mana tu? Ha. Buka lah kasut. Jempoi. Serius lah. Alright. In blue. No, I'll take. Satu. Mencok no? Eh, kipas, kipas, kipas. Okey, okey, okey. Dua. Tiga. Oh, ini ada Toto. Kita record lah. Report no. Ha? Sempoi. For a second time. Oh, ni tunggu tadi abang ada 13 tu, brother. Saya dah. Ni RM10, ikan sekop RM4. Sotong lagi dia buah harga dekat pinggan. Pengepit dengan gunting. Nah, pengepit dengan gunting nanti. Apa ya? Weh, tapi murah RM30. Ha? Ni lah. Ni, RM30. Ha? Dah anu, sotong RM30. Ini sekop RM4. Cukup apa? Oh, dia sekop, dia potong-potong. Kau banyak ni. Ni ni tu. Oh, ingat kuah laksa apa? Thank you.
Bye, boss. Aku cuti ni. Ais ni. Ya. Ni. Bangun. Mantap wey, mantap. Mantap guys. Selamat pagi. Aku dah kata Rauna. Sebab bot rosak. Tanya kita, baru nak mula ni. Macam mana? Pulau Rindang jauh gitu. Pertama kali. Mungkin kita tamatkan lah. Kembali ke dalam. Apa? Organizer. Organizer ya? Aku jorok lu sana tu. Ada berdari yang berdari. Berdari berdari tak tahu. Buat balik tukar bot. Tukar bot dulu. Driver kata tak boleh jalan bot ni. Nanti kat sana lagi. Tak ada kita passing kan. Hampir duduk belah sana. Kita passing-passing. Okey. Kalau orang le aku tak ambil selo kan. Dalam laut ni. Kejang ah. Dalam dia tu. Kepo dah jauh. Tak kepo nak tala balik. Kereta nak pusing balik lah. Saya dah ambil. Nak dulu, nak dulu. Bila kita ada dunia. Oh, hitam. Oh, no. Semakin hitam. Ini yang kita mau. So, kita dekat Pulau Redang sekali lagi. Kali ini ada jeti. Oh, lawa.
Asik kita dengan Pelangi Beach Resort. Eh, Pelangi? Redang Pelangi Resort. Serbau! Kita Aziz, bagus ya. Voucher, so you just follow the timing on the card, follow the card there, okay? And the provide 24 hour free flow hot water, cold water, coffee, everything. So anytime you want, everything you can take. Eh, yang masuk aja lah, aku dah tak mahu. Saya ada. Ada. Kami ambil 13 set. Kami nak beli dia kami. Ini tempat orang kami. Tapi depa A sana. Tang sama. Sama. Oh, package lain lah. Kita apa tu? Kita A1, A1. A6. Oh, buka aircon siap. Hei, mana katil tiga? Eh, hang tidur RK ah, mai kau orang. Awak oi, lawa. Okeylah, ni untuk tidur semata-mata ni. Weh, untuk tidur semata-mata ni. TV tak ada. Oh, plug banyak, cantik. Tak ada TV pun, mampu weh. Woi. Ui. Ah. Lagi yang bagus. Weh, tapi kan cukup lah kursi tu. Macam tak cukup je lagi. Mana? Masuk bilik ya. Nak ambil Wes Anderson kita dulu. Wes Anderson. Tengah ambang ni. Okey. Sobri boleh tolong kan? Alah hitam sikitlah, dia tu putih lah. Aku tak pandai. Kita punya view sinilah. Buat macam mana? Statik tu je kan? Yes. Terbaik. Snorkeling time. Bukan lagi gelak lagi bagus ya? Snorkeling, snorkeling. Aduh. Panas nak tadi. Sungguh-sungguh kan ni? Betul ni? Tali bawah tak pakai, jaket akan terapau sampai ke atas.
Alright, yang keempat, ada apa-apa emergency, please lambai dua tangan. You lambai satu tangan, kita akan lambai balik. Okay? Ada barang jatuh, lambai dua tangan. Okay? Barang jatuh, stay dekat tempat barang jatuh. Jangan barang jatuh, you berenang pergi sana, you berenang pergi sana. Barang air jatuh, tapi tak tahu dekat mana. Okay? Barang jatuh, stay dekat tempat barang jatuh. Alright, itu sahaja, kita akan berada dekat sini lebih kurang dalam 45 minit. Lepas tu kita akan tiup whistle untuk balik semula ke resort. Itu sahaja, thank you so much. Enjoy your snorkeling. Belakang dulu, belakang dulu. Belakang ni? Belakang dulu. Ya, cantik. Okay, nice. Kepala dulu. Pegang ni. Eh, pegang. Macam tu. Alright. Steady lah. Tolong. Semua ni. Kau cepat tindak lah. Una, una, una. Terjun lah. Oh, mantap bos. Mantap bos. Oh. Perfect. Thank you.
Allah Allah. Kino kau. Aduh. Selamat pagi untuk hari kedua. Redang. Wih, lawa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you. Mari kamu. Okay, ready semua? Ha? Wajah.
Tolong jangan panik. Bila you panik, you punya tangan menampar, you punya kaki menyepak. So banyak kali I tengok turtle kena sepak. Okay, so behave. Alright. Yang kedua, bila turtle datang dekat, tolong jangan sentuh ataupun kejar. Bila you sentuh ataupun kejar, turtle akan lari dan guys yang lain takkan dapat tengok turtle. Okay, you sentuh turtle, I smack you down lah. Okay, yang ketiga, sebelum turun, please double check your life jacket. Tali bawah mesti pakai, mask dah complete, dah ready baru boleh turun. Okay, yang keempat, kita akan berada dekat sini lebih kurang dalam 30 minit. Lepas tu kita akan queue whistle untuk bergerak ke lagi satu checkpoint. Okay, untuk pagi ni kita akan ada dua checkpoint. Okay, so itu sahaja. Thank you so much. Enjoy your profit. Okay, mantap. Okay, okay. Then out. Boleh, boleh down. Abang tak bawa api bang, main api ni lah. Weh, besar weh mak tu. Besar kan? Oh no, weh besar weh. Tu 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 tu. Weh, lagi besar. Dia pelapak dia tu, dia main tu.
Beli, beli pekakas tu. Shower. Nama tempat ni ialah Teluk Kerengga. Okey, dekat sini ada beberapa perkara yang tak boleh buat. Yang pertama, apa-apa koral yang besar, tolong jangan pijak ataupun berdiri. Kita takut ada benda yang tajam ataupun berbisa. Yang kedua, belakang sana ada kawasan yang cetek, shallow water. Alright, jangan pergi ke sana ataupun jangan naik ke atas kawasan pantai dan batu-batu. Hey. On the side, somersault. Alright. Boom. Cool. Okay, okay, come on, come on, come on. Come on, come on. Cool. Alright. Zoom. Majai lah, majai. Kat melurak lah, nak snorkeling. A new place, a new home. For a while, let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Our fears are done. All the good times just begun.
let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Sekarang ni ada anak beli sangat ni sungguh-sungguh harga oi betul-betul Terengganu tahan tu ada belakang dalam jalan tahu dia boleh buat ni cukup je dulu ni Pak Long tak masuk kereta sampai Kelantan masuk Terengganu bawa ke Malam Lina tapi duk kata tidur ayam tak Lina. Mai senyum balik senyum sikit.